Cabirando esa agua. Ya una de esa agua sama. Kaget masih bilang yang ada itu sama jauhnya. Itu ya. Pati yang kan itu tuh. Pati yang lebih. Lawang apa sih? 55 meter. Jauhnya sagawang teh 55 meter jadi orang mah 165 meter 170 kah hilir kata juga jalan iya oh jalan itu sana kah hilir juga kita maca Quran ngamen ha. Terus manggi. Sokot kurangnya tadarus ke dia. Tadarus ka ieu. Ma Quran kana ape. Ya, ulqiya dikau al-mimbari.
يا شعلمون سيعلمون غدا من قدموا الأشرون مبشرون قاتل ما تلهم فعل فارتقت بهم وشرهم ونبيعهم أن الماء كل وسياه من مهتدون فتنادوا شاربهم فتعطف آخر فكيف كان هذا بالنذر إنا أرسلنا عليهم شيئا وحيدة فكانوا قد Thank you.